Left 4 and right 4. Left 5, long into right 4, left 4. Left 4, right 5, 100. Right 5, left 5, right 4 into tunnel. Left 4, right 5, left 3, tunnel. And left 3, right 3. Left 3, right 3, tightens. 100. Left 5, long, tightens. Right 5, left 4, tightens. Right 3, left 4, 200. Right 5, long. And wiggles into right 3. 100. Right 5, long. 100. Left 5, tightens. And right 5. And left 4. And left 3, right 3. Left 3, right 3, long. Right 2, left 3, right 2, junction. 500. Left 4, 100. Left 3, 100. Right 4, 100. 100. Right 4, over crest, 200. Left 5, 50. Left 5, 100. Crest, right 6, long, 100. Left 3, late. 100. Left 5, right 5. 150. Left 5. 100. Right 5 and left 5. 200. Right 5 long. 500. Slot, right 2, unseen at pole. 100. 100.